This one, daripada 9herbs. Hak ni, primer sekali dengan serum. So, 2-in-1. Primer pun primer, serum pun serum. Memang best. Hampa nak tengok tak efek dia? Sat kami tunjuk. Sat nah. Weh, yang ni dia buat based on Farsali. Hampa tahu tak Farsali tu mahal gila weh. Farsali tu sebotol kat 300-400. Tapi yang ni dia buat purple tau. Tu, kalau dia purple. Sat, buka. Sekejap eh. Nampak tau. So, cara nak pakai dia dalam ni. Yo, colour purple. Best gila. Okay. Kita boboh. Hampa nampak tak? Lepas tu kita blend. Sekarang ni tak nampak apa-apa kan? Tak nampak apa-apa kan? Buat sini. Nampak tu dia punya glowing. See? Dia ada soft particle. Soft shimmer. And dalam masa yang sama, bau dia wangi nak mampu weh. Bau dia memang best, bau dia sangat wangi. Sebab dalam ni dia ada primer, primer untuk makeup, and dalam masa yang sama dia ada serum. Face serum. So 2-in-1, sambil merawat, sambil cantik waktu makeup. Bau wangi, bau dia sangat relax, bau dia sangat calm, and dia punya effect after makeup hampa keluar kena cahaya matahari kan. Puh, muka glowing nak mampu weh. So yang ni memang yang dah try almost a week, memang best. Oh, nak tengok tangan. Sekejap. Tu. Oh, nampak tak glowing? Glowing you all sebab... Muka berminyak elok ke pakai primer tu sebab shining? Boleh sayang. Muka kami combination tau. Dekat bahagian T-zone sangat-sangat oily. Dekat bahagian lain-lain dia berminyak. Ah, dia kering. Tapi dekat kami punya T-zone tak berminyak. Sebab once dah pakai, dia akan meresap masuk dalam skin. Lepas tu dia akan maintain. Dia takkan nampak oily, dia akan nampak glowing sahaja. Memang best. Try lah. Even muka berminyak pun pakai, dia akan nampak glowing. Bukan glowing yang berminyak, tapi glowing yang sangat cantik. Lianna mana okay? Primer ni ke True Looks? Okay. True Looks actually dia adalah tinted moisturizer. Tapi boleh buat sebagai primer. Okay, this one dia memang khas primer makeup. So memang dia punya fungsi memang betul-betul untuk tahan makeup, untuk lock makeup. Tak ada masalah nak pakai True Looks pun boleh, nak pakai ni pun boleh, sama sahaja terpulang dekat hampa. Cuma kalau pakai True Looks tak ada lah efek glowing-glowing. Ha, yang ni ada efek glowing-glowing, lepas tu colour purple. Sangat gorgeous. Weh, best gila. Tengok. Glowing-glowing you all. Mana dia? Tu ha. Ha, tu dia nampak. See dia punya glowing. Best gila-gila. Tak cek, tak bohong apa, kami dah try. Kami takkan bagi tahu benda tu kalau tak best. Kalau best baru kami akan share. Kalau tak best kami akan return balik dekat dia punya founder. Oily face pun boleh pakai sayang sebab dia bukan sejenis yang akan bagi minyak. Okey, dalam ni dia ada argan oil, dia ada jojoba oil. Ha, and dia punya oil tu sangat halus, sangat senang meresap dalam skin. Okey? Kalau kalau certain argan oil bila hangpa pakai, bila hampa blend dekat skin, first dia akan lambat meresap and dia akan rasa dekat on top skin tu, maknanya argan oil yang sangat sangat kualiti rendah. Kalau hampa pakai produk, okay let's say hampa pakai 9herbs ni, hampa tak payah blend banyak pun, massage tak sampai 1 minit pun actually, dia terus masuk dalam skin. Hak tu dia guna oil yang sangat premium, yang sangat bagus, yang sangat halus, dekat sangat best. And jangan risau walaupun kalau dia purple, dia takkan tukar muka hampa jadi purple sebab ini adalah unicorn tears gitu. Yes, jojoba oil dan primer boleh kontrol minyak. Nampak tu, jojoba oil boleh kontrol minyak. Ui, nampak muka. Boleh pakai untuk tidur tak? Yes sayang, sebab benda ni adalah serum. Serum and primer. So 2-in-1, boleh pakai as a skincare. Kalau siapa yang tak suka makeup, boleh buat as a skincare and boleh buat sebagai makeup base. So, 2-in-1. Nak buat sebagai, siapa tak suka makeup pun boleh pakai. So, jangan ingat benda ni untuk orang makeup saja. Untuk orang tak suka makeup pun boleh pakai. Even kalau hampa tak nak makeup, hampa just pakai benda ni sahaja. Apa dia cakap tadi? Untuk siapa yang tak suka makeup pun boleh pakai sebab dia akan buat skin hampa nampak cantik tanpa makeup. Gitu. Dalam masa yang sama, dia akan merawat. Hampa boleh tengok nampak dia punya glitter. See? Nampak tak dia punya glitter? Oh, cantiknya. Guna primer ni tak payah guna moisturizer dah ke? Tak payah sebab dia 2-in-1.
Dia ada serum, dia boleh melembapkan skin dan dia akan bagi makeup tahan lama. Hampa nampak tak glitter dia weh? Hampa nampak ke tak? Hampa nampak tak glitter dia saat kami pusing slow-slow eh? Sayang, jangan goyang sayang. Nampak tak dia ada warna purple, dia ada warna biru, dia ada warna silver. Itu adalah fine glitter yang tak akan buat skin hampa jadi masalah. Certain glitter bila hampa pakai dekat skin, dia akan jadi irritation tau. Dia akan rasa gatal, dia akan naik jerawat. Tapi so far glitter ni, dia tak payah nak pakai, dia tak payah, dia tak akan naikkan jerawat apa. Sebab kami dah try seminggu, muka kami tak nak jerawat pun. So muka kami sensitif. So jangan lupa dapatkan, okay, 9herbs.